saya amat gembira bahawa makluman yang diberikan oleh Tuan Nasir tadi tentang indeks jenayah telah turun untuk 5 bulan pertama sebanyak 25%. So, berbanding dengan tahun lepas, kadar indeks jenayah telah turun 25%, di mana jenayah kekerasan turun 31.5%, jenayah harta benda 23%. Keseluruhannya turun 25.3%. Ini adalah satu pencapaian yang baik yang kita harap ini boleh diteruskan dan dipercepatkan pada panjang tahun ini. So, kita ucapkan terima kasih kepada pihak polis dan kita pun berbincang tentang beberapa perkara yang kita boleh bantu untuk mengurangkan kadar indeks jenayah, termasuk pemasangan CCTV dan lain-lain. Pada masa yang sama, kita pun berbincang dua perkara lagi. Satu ialah program apik kereta, iaitu camping and towing, apik kereta dan tunda. Maklum balas yang diterima oleh orang awam ada baik, maklum balas dari pihak polis pun baik. Dan oleh itu, majlis ini bercadang untuk memperluaskannya. Dan semua alat, semua peralatan dan juga semua kenderaan akan ditambah untuk memperluaskan itu penguatkuasaan apik dan tunda. That is, we will extend this camping and towing enforcement action. So far the response has been good, and we feel that this should be extended following positive feedback from the public and also the police that has helped to smoothen traffic flow. So we'll be purchasing new equipment as well as new vehicles for this purpose. Yang ketiga ialah tentang Pantai Batu Feringgi, di mana ia pun dibincangkan. Dan ini bersama dengan pihak hotel yang hari ini diketuai oleh pengerusi Malaysian Association of Hotels Penang Chapter Encik Marco Batu Tesli dan juga pengurus besar ENO Hotel. Dan keputusan telah dibuat dalam mesyuarat ini, iaitu sesatu minggu, tempoh satu minggu akan diberikan kepada dua pemilik kuda untuk menjualkan kuda mereka. Kalau tidak, maka tindakan akan diambil oleh pihak MPVP dan kalau perlu disokong oleh pihak polis untuk merampas kuda itu. Sekarang ada 12 ekor kuda. Satu yang ada 12 ekor kuda yang dimiliki oleh dua orang. Tiga ekor kuda dimiliki oleh seorang yang nama Encik Salim. 9 ekor kuda dimiliki oleh seorang yang bernama Encik Goh Siu Teck. Is it Goh Siu Teck? Goh Siu Teck. S-I-E-W. G-O-H-S-I-E-W-T-E-I-K. T-E-I-K. Okay. So, 3 ekor oleh seorang yang bernama Encik Salim. 9 ekor oleh seorang yang bernama Encik Goh Siu Teck. Satu tempoh masa seminggu akan diberikan kepada kedua-dua pemilik kuda untuk melupuskannya atau menjual dia. Kalau tidak, dia akan dirampas oleh pihak kerajaan. Kerana kita tidak akan membenarkan aktiviti kuda di Pantai Batu Feringgi. Bahawa pada dua hari lepas, hari Rabu dan hari Khamis, saya telah umumkan bahawa Kerajaan Negeri Pulau Pinang akan tubuhkan satu pusat dialisis cat di balik pulau, di mana kita akan pasang 10 mesin untuk berikan rawatan dialisis dalam bangunan milikan MPVP, di mana MPVP telah berikan sewa nominal RM10 setahun. Dan kita harap bahawa pusat dialisis cat dapat beroperasi mulai tahun depan. Ini adalah kali pertama sebuah kerajaan negeri memberikan rawatan dialisis atas usaha kerajaan negeri. Buat masa ini ialah 10, kita harap kita boleh tambah bukan sahaja dari segi bilangan mesin tetapi juga di daerah lain. Tapi ini adalah sebagai satu permulaan. Yang kedua, kerajaan negeri pun telah umumkan semalam bahawa PDC telah diarahkan untuk membentukkan 150 ekar tanah di Batu Kawan untuk membina
rumah kos sederhana rendah dan rumah mampu milik, iaitu di antara RM72,500 hingga RM220,000. Ini ialah rumah mampu milik untuk rakyat Pulau Pinang. Bila saya buat pengumuman ini, saya rasa ada beberapa pihak yang mempersoalkan mengapa hanya untuk rakyat Pulau Pinang. Saya harap mereka boleh faham kerana ini adalah wang yang datang daripada kerajaan Pulau Pinang. Oleh itu, kita mesti berikan prioriti dan keutamaan kepada rakyat Pulau Pinang. Kalau rakyat Pulau Pinang tak mahu, baru kita boleh menimbang untuk yang datang dari negeri lain.